Orang ramai terutama peminat filem Melayu cukup mengenali seniman veteran Allahyarham Datuk Mustafa Makruf yang terbabit dalam lebih 50 filem sejak sebelum merdeka dan beratus drama di Singapura dan Malaysia. Tetapi masyarakat mungkin tidak mengenali siapa bapanya Allahyarham Makruf Zakaria bagi penduduk di Kuala Lumpur terutama di Bangsar dan Lembah Pantai mereka cukup sinonim dengan nama jalan Makruf bermula di dataran Maybank menuju ke pusat membeli belah Bangsar siapakah Makruf sebenarnya hinggakan namanya cukup gah untuk diabadikan di antara laluan utama yang menjadi laluan beribu pengguna setiap hari Allah Yarham sebenarnya ada kisah tersendiri yang jarang diperkatakan Makruf Zakaria merupakan individu yang menumbuhkan Malay National Bank atau Bank Kebangsaan Melayu Berasal dari Seri Menanti Negeri Sembilan, beliau pernah menjadi seorang peguam. Beliau boleh dianggap sebagai seorang elit Melayu dan mendapat pendidikan Inggeris. Ketika mana nasionalis Melayu ketika itu berjuang mendapatkan kemerdekaan, beliau memperjuangkan nasib orang Melayu pada ketika itu dengan cara yang sangat berbeza. Sebelum kemerdekaan Malaysia, hanya terdapat dua bank yang beroperasi di tanah Melayu. Kedua bank tersebut adalah The Chartered Bank milik British dan bank milik China iaitu Overseas Chinese Banking. Walau bagaimanapun kedua-dua bank ini bertindak menindas orang Melayu dengan menetapkan polisi tidak memberikan sebarang bentuk pinjaman kewangan kepada orang Melayu pada ketika itu. Niatnya cukup jelas, jika orang Melayu mahu maju dalam politik dan membangun, mereka mesti mempunyai sistem ekonomi yang kuat, satu daripadanya ialah melalui sistem perbankan yang sistematik. Namun sayangnya niat murni beliau itu disalah tafsir pihak tertentu yang tidak mahu melihat tahap kesedaran Melayu terus meningkat dan dilihat menjadi saingan kepada dua bank di tanah Melayu pada ketika itu. Bagi orang Melayu yang perlu membuat pinjaman bagi tujuan perniagaan dan pelbagai tujuan lain, mereka terpaksa membuat pinjaman daripada ceti-ceti peminjam wang yang tentunya mengenakan kadar faedah atau bunga yang tinggi dan berat sebelah. Walaupun merupakan penduduk asal tanah Melayu, keadaan ini seolah-olah Melayu ketika itu ditindas di tanah air sendiri. Menyedari akan hakikat ini, Ma'ruf Zakaria nekat ingin membantu orang Melayu dengan menubuhkan satu bank baru yang khusus untuk membantu ekonomi orang Melayu. Pada tarikh 12 Mei 1947, maka lahirlah Malay National Bank. Dokumentasi mengenai perkara ini terdapat pada dokumen Memorandum of Association and Article Association. Malay National Bank yang telah disahkan oleh Timbalan Pendaftar Syarikat Malayan Union Lee Keng Hong. Selain pinjaman kewangan, bank ini turut menyediakan pelbagai perkhidmatan lain seperti jual beli saham, bond, stok dan pelbagai lagi yang sememangnya ingin membantu memaju dan mengukuhkan ekonomi orang Melayu pada ketika itu. Bangunan pertama bank ini dikatakan terletak di alamat nombor 63 Clan Street. Walau bagaimanapun, nama jalan itu kini sudah ditukar kepada Jalan Hang Lekiu yang terletak di Ibu Negara. Bank ini kemudiannya berkembang dengan membuka 6 buah cawangan lain di Muar, Kuala Pilah, Raub, Termelu, Kemaman dan Rembau. Malangnya, Ma'ruf Zakaria hanya sempat menguruskan bank ini selama 7 bulan sebelum beliau ditemui mati dibunuh. Dalam tempoh itu, beliau berjaya mengumpulkan 10 orang pemegang saham utama bagi menggerakkan modal bank ini. Pemegang saham ini terdiri daripada usahawan dan golongan elit Melayu. Pembukaan bank pertama bagi orang Melayu ini sememangnya tidak mudah dan mendapat tentangan beberapa pihak dengan usahanya ini. Tiga bulan sebelum bank ini didaftarkan, terdapat cubaan untuk membunuhnya di rumah milik keluarganya di Taman Seputih, Jalan Kelang Lama. Kisah ini diceritakan sendiri oleh anaknya Allahyarham Datuk Mustafa Makruf. Kawasan rumah mereka merupakan sebuah dusun dan terdapat dua unit rumah satu tingkat di kawasan itu iaitu satu unit di atas bukit dan satu unit lagi di lereng bukit. Ketika Alayaham Datuk Mustafa Ma'ruf sedang mengecat rumahnya, mereka telah didatangi tiga orang yang melepaskan beberapa tembakan ke arah mereka. Beliau yang ketika itu bersama dengan bapa saudaranya berjaya melarikan diri melalui tingkap belakang dan bersembunyi di dalam beluka berhampiran. Beliau yakin ketiga-tiga individu terbabit cuba membunuh bapanya Ma'ruf Zakaria yang sebenarnya belum lagi pulang daripada bekerja di ibu negara. Tiada siapa yang menyangka bahawa peristiwa tersebut memberi petunjuk kepada peristiwa penculikan dan pembunuhan Ma'ruf Zakaria hanya tujuh bulan selepas Malay National Bank dibuka. Peristiwa pembunuhan Ma'ruf Zakaria pada tahun 1947 dianggap sangat tragis dan menyedihkan. Pada tarikh 4 Disember 1947, beliau telah diculik ketika dalam perjalanan daripada rumah lamanya di kampung baru ke rumah barunya. Hanya 3 hari kemudian iaitu pada tanggal 6 Disember 1947, pihak polis telah menemui keretanya yang tersadai di tepi jalan di Batu 13, Jalan Kuala Lumpur Bentong. Keesokan harinya, pasukan penyelamat menemui mayatnya tergantung di sebuah pokok dalam hutan, tidak jauh daripada lokasi keretanya ditemui. Kes pembunuhan ini masih lagi menjadi misteri sehingga ke hari ini. Walau bagaimanapun ramai pihak yang beranggapan ianya merupakan sebahagian komplot untuk menggagalkan penubuhan bank pertama untuk orang Melayu dan menghalang kebangkitan ekonomi orang Melayu yang diperjuangkannya. Teori ini disokong dengan cubaan membunuhnya beberapa bulan sebelum itu di kawasan rumah barunya. Selepas peristiwa hitam ini, Malay National Bank telah diambil alih oleh anak saudaranya Mustafa Muhammad Yusof. Beliau bersama beberapa individu yang selama ini memperjuangkan penubuhan bank tersebut seperti Yahya Muhammad, Muhammad Saleh, Muhammad Yusof dan Kamsiah Ma'ruf telah bertungkus lumus memajukan bank itu. Umur bank ini juga tidak begitu lama. Akibat kekurangan modal, bank ini terpaksa juga ditutup akhirnya. Walaupun begitu, jasa Allahyarham Ma'ruf Zakaria sememangnya wajar dipuji dalam usahanya membantu ekonomi orang Melayu ketika zaman sebelum kemerdekaan. Semoga roh Allahyarham Ma'ruf Zakaria dan juga Allahyarham anaknya Datuk Mustafa Ma'ruf dicucuri rahmat. Al-Fatihah.